taala ti. Siyang nagtala ti. Siyang napitan ba? Kaya daw yun siya ba? Siyang matamtang. Siyang napitan ba yun si ti? Ay, alung. Alung nga dila o. Ngayon siyang daw kaya layak mo ni. Ay, tanang mo yung tao yun. Kaya na kamay ito pa po naman siya. Iye, iye, ito na tao. Oo. Tilaw, tilaw na matahari. Tilaw na sila. Tilaw na sila. Tilaw na matahari. Ya, po, itu dia hegel lagi. Tahu lu yang netro? Lu ada. Oh, hegel lagi. Hegel lah. Oh, mampu gitu. Lalu udah calo ya. Mampu gitu. Ah, lu. Lu mampu gini, aduh ini. As, saya cana mangsa deh, tau. Saya cana mangsa itu. As, kau itu nih. Ama dia masa telah sakit na. Ayo, arwah banyak sih alu thar lagi. Alu thar ya, lu sih lagi. Last. Mapu gitu. Kayak kamu. Es mengapa kau mengalih ibu kau lagi dogi kau dah? Kami nak kau saja. Mapu gitu kami. Mapu gitu kami. Tilo. Tilo. Ayo lu. Karin tahu yang tunggu itu tahu ibu. Wong Karin am tahu. Berani sih di ayi yang tunggu cari sih dia. Kaya nung tao kung matungda mo yung panisipin, except tao kung matungda amadiwali, may ting mong panggay tao rani sige di, may amda ay challenge ki video ay banina siya nung paga mong tao rin at matang di ay subscribers yung tao pinig ba delita lang ibisina kung singyaw rin ko dito may comment tayo bira mo at kaya insta tala aga dito message o tatan bira mo okay yan ko at nga si di may amda comment tayo bira pa belandri roon ba challenge tao bira kaya bila belandri roon ba lere yerong half fry lere bora aji yun eh ako yung kaitian gi ini sakit om biki borang malay, ada kisah kita lalu kok sih malay re? Jadi kak, nang kaya hening ni pose? Eh kisah hening di demsars. Demsars ya pak. Okay brother, awe tadi panas malay kau siapa siapa? Kain kain. Kain kak. Okay, ada kisah nupa dia, kak video ni mieng demi awal berhang deh, kau ini mana berhang pose jawa? Eh kisah nupa ni yang bagi kisah nupa ni? Ada ni lagi pose? Imana berayun. Ayah ada pose. Ambil mana? Ada ni pose. Ada main video jauh jenis like. Kamu tengok tahu sendiri ramo. Hanya di video ni di aina 20 ke like jauh tarik di. Wah pak. Video om deh show jenis main tu. Kau tu tahu juga. 20 ko 20 koi. 20 ke like ti main tu. Ya sah tahu jadi. Ya kau tu dia. Okay. Like kamu tengok sendiri ramo. Sendiri ramo main. Alright. So are ready? Yes. Three. Wasoyang ngang, mungkin nushi dia ini. Sawe. Sawe tu wayang ngang, kau nang kupak lah, kini gak ada pusing awak tu benar teh. Ipa dah buhari. Nego. Yeah. Three, two, one, start. Ah, mana orang ni? Belum lagi. Mau saya cari.
ngak botaro re ko ifrin ka su chen tho tau re ko ado hoji tau dui jan ba nang tau di punishment ja ai na haira ga haira ko punishment ni ko me ado no ai na bhai tar kar nai re ni si istele ni yo lo pu shi ni ke nang de ma ko yu dro tele ni ke ni pare ha nang bukten inda dui ne ba lo na phri dok tho ga tar ten nin bi ten ga phri chho de ta tau lage si ni sa de ma tha da ni pe sha mi am mang lo ge si lo u tho ge si ni toro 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 phri dok tho Pretty, Aduh di buktan, mangga indah roh. Mangga indah roh. Ya mingin berada mangga ada. Aduh kun nami tobi. Nama lah toro nama toro. Aduh pada lah. Aina up down hai kau ini kau. Ready? Ya. One. Oh ini ada ketuk selainnya. Okey, aduh di. Down. Up. Down. Up. Down. Up. Wek anak tu dah. Up down. Up. Tak confuse je lagi asal orang tengah tahu ke. Down. Up. Ai moy. Ya ya busri ya. Busri mana aku bagi madum jagi maka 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 makan lagi bisa. Lah come on. Aduh kau motong ni nak nak ha tu tu sini ni. Hei lihat deh. Pula tu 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 ni. Eh, pal kalau ke dah. Aduh kau murga ang satu sih. Murga. Murga murga ada ti sain tu gitu. Position nam lebih dah na. Aduh tahu. Ah, Jackson gitu. Jackson Duncan Master gitu. Eh, ada pun ini. Arbo. Ya re. Oi. Eh, kanak tu lah. Kiam pilih tu lah. Eh, second kuntra ne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hai, yare yare tu taro re yare dilo re. Adala na, adala ma thang jidi miam kare ko thana na tiam nongning da bam taro ji. Hau ji khoi gi insta da khoi train noi ba khoi gi nepi masa lai dina ko. Nepi jan to acting am lebi to. Am in this camera thain ta am in na si pere din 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 pedra reng. Adala mong la ga mo. Among la mo hu mari chali dina. English song kita tahu betul. English nampai dah. Kamera mang thamannya itu mui, hai maning tak terpisah lama sakit betul. Pantung pantung tang, tahu betul. Ada dua mata utara nak. Isi jenis dua satu ni ko. Hai tahu betul. Abang mau nuai jom. Taro, ada taro dua antau tu ni. Esken ada miji ada itu. Ada miji ada itu. Aiy sih salah ke? Sih jauh tu sih. Aiy sih salah ke ko? Salah. Lala lala, abang mula. Cila. Lah. Taro. Kayu tu gede. Aku ni sanggup bang ding perang taro. Biji apa yang kau? Ayah itu taro, kita taro, insya Allah.
Aiming nabi. Aiming, aiming. Ana ni ngitung ni. Taruh. Es ayo robot di potet lagi tu. Si kau ngaji taro. Taro buruk je. Aduh, ya ya. Okay. Taro. Ya ya, ada juga. Ada juga. Aku tahu guys. Hah. Pasal aku yang kau baca dalam dia. Taro taro. Ini pasal apa? Aming nabing, shaming paling pa. Teng teng. Ya ya, ada kimu. Phone lagi ini jangan lupa deh. Amung nak lupa masa-masa apa zaman itu na. iPhone gimana ni? iPhone gua lagi tau betul. Nanti taruh maya lagi kalau tau betul. Aduh, dom tau royal. Ada gitu. iPhone iPhone baru. iPhone. iPhone baru. iPhone. Isteri emso. Yang tunggu nabi tu. Siapa sih suka antis? Kalau show arawara. Pakat saya di kalawada. Ya le ya le. Minum. Ya ya, aduh ngasih gitu saja besar. Yang warai juga mangsa ulur deh. Tunggu di dalam tu ya, dalam juga tu dia. Aduh di meja ambil tu saja lo senjara kita tu video nungai biru kedi. Like tu biru mu, subscribe tu biru mu, komen tu biru mu, video tu share tu biru mu. Aduh di kalau Ivana. Ya Ivana. Hello. Ivana. Ya ya betul. Senjaya kita subscribe kita download tau lo 25 rupees additional untuk pang bigani bersedia itu. Aduh download the application, perlu application. Aduh di, kalau pernah? Ya, free.